Adik, untuk batu yang mana? Ini berapa ni? Ini berapa? 375 Tak boleh kurang kan ni? 75 Ini kecil punya 30. 30 Itu pilihan. Ikan ini adalah madu tua ini tu. Harga RM50 satu botol. Niaga sini kata original daripada ladang yang dibuat oleh mereka ya. Ini 30. 30 ya. Mungkin sama juga. Ini madu tualang. Madu tualang. Bukan ini madu tualang tidak. Oh, madu di sini. Ini madu Ternak, ini semua ternak. oh, ternak. Ini madu tualang. Madu muda, ini tualang. Ini tualang. Itu dulu. Tualang besar, tualang kecil. Ini madu hutan. Ikan ni. Ini madu hutan guys. Berapa lagi ni madu hutan? 85. 80. 85. Ada harga belakang itu. Ini madu bela. Okey, ini pun cukup lah. Okey. Guys, ini adalah madu tulang. Madu tulang. Ya.